Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama lagi dengan saya Sani bin Ahmad. So dalam siri kali ini kita akan unboxing satu lagi kotak kita punya mainan, iaitu figure yang sangat terkenal, Stormtroopers Commander, iaitu daripada filem Star Wars. Okay, bagi peminat-peminat Star Wars, ini antara toys yang wajib you all dapatkan. Okay, harganya asal pada 113, tapi setelah diskaun saya beli di Justco, dapat diskaun 30%, so harga boleh dapat dalam sekitar RM70 lebih sahaja. Dan yang menariknya, figure ni bukan kata hanya sekadar display, kita boleh gunakan untuk bermain juga. Sebabnya dia boleh menembak peluru, dia ada peluru dia boleh tembak. So kalau kita ada dua, kita build dua, jadi kita boleh lawan tembak. Tengok figure mana yang jatuh terlebih dahulu. Okay, tidak sesuai untuk budak di bawah umur 3 tahun lah. Okay, kat sini dia kata 7 hingga 14 tahun lah. Tapi saya rasa below 7 pun boleh. Macam yang umur 5 tahun 6 tahun pun dah sesuai. Dan dia 14 tahun tu dia letak just cadangan. Sebenarnya Star Wars ni dah ada peminat dia sendiri yang bukan kata umur sekitar 14 tahun ataupun 7 tahun, tapi ada yang sampai ke 50 tahun, 60 tahun. Sebab apa? Sebab filem Star Wars ni pada mulanya diperkenalkan pada tahun 1977. Bayangkan hingga sekarang 2018. 19 lagi. So sekarang dah terlebih membebel. Jom kita buka kotak dan kita tengok apa yang ada dalam kotak ni, dan seterusnya kita pasang sama-sama. Jom. Alright, itulah tadi kita punya sesi pemasangan, dan ini figure yang telah pun siap kita pasang. Okey, dan dia sangat fleksibel lah, kita boleh digerakkan dia punya sendi, okey, gerakkan dia punya senjata dan sebagainya lah. Dan senjatanya boleh sangkut di belakang kalau tak nak pakai. Dan seperti yang saya maklum sebelum ni, dia boleh menembak. Okey, kalau kita tengok kat sini, dia ada twill yang boleh kita tembak dia. Agak kuat jugalah, agak kuat juga. Jadi berhati-hatilah, jangan sampai kena mata. Okey, dia tertanggal pula dia punya bau.
Saya tak letak kuat. Okay, overall build quality dia sangat-sangat memuaskan. Dia punya plastik bukan plastik murah, sangat berkualiti. Dia punya finishing, kalau kita tengok kat kepala dia, kita nampak kepala dia, nampak sangat-sangat kemas buatannya. Okay, dia tak ada stiker apa-apa. Dia hanya perlu pasang pelindung dada ini saja, dan juga dia punya armor. Lain-lain sangat berkualiti lah. Sendi dia, pemasangan dia kejap, tak mudah tercabut. Okay, jadi pada yang berminat boleh pergi cari dan dapatkan model ni, dan boleh buat salah satu koleksi. Mana tahu nanti 10 tahun 20 tahun lagi benda ni akan jadi sangat-sangat orang kata sangat-sangat mahal. Okey, jadi itu saja untuk perkongsian kita kali ini. Make sure subscribe, dan kita akan jumpa lagi dalam siri unboxing yang lain. Bye bye. Assalamualaikum.